Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Amma ba'd. Ini sambung pada syarahan Syekh Khalid Al-Azhari rahimahullahu taala. Qala al-musannifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana Allahu bi'ulumihi wa bi'ulumikum wa bi'ulumi masyayikhina fid dharain amin ya rabbal alamin. Kata pengarang Al-Syeikh Khalid Al-Azhari rahimahullahu subhanahu wa ta'ala, qala, dia kata, wa huruful qasami, dan huruf qasam, wa huruful qasami. Jadi kita dah baca dalam kitab At-Tawdihatul Jaliyah tu, boleh baca huruful qasami, boleh baca huruful qasami. Kalau baca huruful qasami, dia ataf kepada min. Kalau huruful qasami, dia ataf kepada bil khafdi ataupun huruf al khafdi. Atas khilaf nak ataf lafaz sebelum atau lafaz yang pertama. Okey. Maka dia kata wa huruful qasami, dia pun kata bi fathil qafi wassini, dengan air hala kauni al-qasmi, hal keadaan al-qasami itu maqru'an, dibacakan akan dia bi fathil qafi, dengan difathahkan qaf, wassini al-muhmalati, ataf kepada qaf dan sin yang al-muhmalati, yang dihampakan titik bagi sin, yang ni tak ada titik lah. Tu ya. Jadi baca qasami, bukan al-qasmi. Al-qasmi bahagian. Al-qasami, sumpah. Huruf-huruf sumpah. Tu. Bima'na al-yamini, ay wadhalika al-qasami, wadhalika al-qasamu, dan bermula demikian qasam itu, sabitun, sabit ia, bima'na al-yamini, dengan makna sumpah. Dengan makna sumpah. Al-yamini mudhafun ilaih. Wa huruful qasami, dan bermula huruf-huruf qasam itu, wa huruful qasami, dan bermula huruf-huruf qasam itu, waw istinaf, hurufu mubtada, al-qasami mudhafun ilaih, bermula huruf-huruf qasam itu, min ay sabitatun khobar, sabit iya huruf qasam, min hurufil khafdi, sebahagian daripada huruf-huruf khafat, min ditab'id, hurufi jar majrur, al-khafdi mudhafun ilaih. Dia tips nak faham, nak tahu min litab'id ni. Litab'id mana sebahagian. Min tu selepas min, dia tu jamak. Kebiasaannya min litab'id. Begitu. Wasummiyat huruful qasami, dan dinamakan akan dia, akan huruful qasam itu huruful qasami. Apa beza? A'id dhamir, dhamir mustatir hiya, kembali kepada huruful qasam, dengan maf'ulun bih huruful qasami. Apa beza? Bezanya ialah summiyat, ay summiyat huruful qasam, huruful qasami, huruful qasami yang jadi dhamir mustatir kembali kepada huruful qasam tu nak kepada musamma. Adapun huruful qasami nak kepada isim. Dinamakan diri huruful qasam itu sebagai nama huruful qasam. Tu kalau kita terjemah gitu lah lagi bagus. Diri huruful qasam, dinamakan diri huruful qasam itu sebagai nama huruful qasam, lidukhuli huruful qasam, kerana masuk huruf qasam itu, lidukhuliha, idhafat masdar kepada fa'i, masuknya huruf qasam, alal muqsami bihi, ke atas perkara yang dibuat sumpah dengan dia, dengan al, hi balik pada al mausul, yang dibuat sumpah dengannya. Apa al-muqsam bihi? Contohnya Allah. Bila masuk harah qasam, wallahi. Contoh. Wahia, dan bermula dia huruful qasami itu khabar. Thalathatu ahrufin. Ada tiga huruf. Thalathatu khabar. Wahua mudaf. Ahrufin mudafu ini. Ada tiga huruf. Ahruf itu jamak taksi. Harfun, harfani, ahruf. Ada jamak taksi lain. Huruf. Ada jamak taksi lain? Huruf. Al-waw. Apa dia tu? Wahia. Iaitu al-waw. Khabar bagi hiya.
khabar bagi hiya nisbah matan lah. Kalau kita nisbahkan syarah, maka al-wawu tu jadi badal bagi salah satu. Badal bagi salah satu ahruf. Wa takhtassu bil-zahiri, dan terkhusus ia waw itu bil-zahiri, ay bismil-zahiri, dengan isim yang zahir. Ha, ini isim zahir ya, wallahi, waw ni. Nahu ay wa mithalu, wa mithalu takhsisul wawi bil-zahiri nahu. Bermula contoh demikian, mengkhususkan waw dengan isim zahir, umpama wallahi, demi Tuhan, demi Allah. Waqturi, demi bukit Tur. Ha. Tu surah At-Tur ayat 1. Wal ba'u, ataf pada waw. Dan ba, al-muwahhadatu, sifat bagi ba, yang dititik satu. Ha. Yang dititik satu kan akan ba. Ha. Itulah. Wa tadkhulu 'ala adh-dhahiri, dan masuklah ia ba. Ba mim mustatir huwa fa'il, kembali kepada ba. Masuk 'ala adh-dhahiri, ta'allu 'ala pada tadkhulu. Adh-dhahiri isim jar majrur. Atah isim zahir aidan. Aidan ay kama, kama tadkhulu al-wawu 'ala adh-dhahir. Ha, kama tadkhulu al-wawu 'ala adh-dhahir. Ha, begitu. Itu aidan. Jadi ba pun masuk pada isim zahir, waw pun masuk pada isim zahir. Mana ada persamaan? Persamaan dari sudut sama-sama isim zahir. Nahwu ay wa mithalu. Wa mithalu dukhulil ba'i 'ala adh-dhahiri nahwu. Bermula contoh masuknya ba atas isim zahir ialah umpama billahi, demi Tuhan, demi Allah. Ha, hak ni yang membezakan antara waw dengan ba, iaitu wa'alal mudmari, atah pada alam zahir. Iaitu masuk juga ba itu atah isim dhamir, isim mudmar, isim dhamir. Nahu ay wa mithalu dukhuliha dukhulil ba' ala al mudmari khabar. Nahu ialah umpama, ay nahu qawlika, umpama kata engkau, Allahu uqsimu bihi. Ha. Allahu uqsimu bihi. Ya oleh aku dengan dia, dengan Allah. Ha, mudmah tu bawa tu bawa li qasam. Ha. Wa ta'u dan dan ta ataf. Al musannatu fauqu, yang di titik dua atasnya. Fauqu, fauqu ai fauqaha. Ha, dia buangkan mudhaf ni, jadi fauqu macam amma ba'du. Ha. Wa takhtassu bi lafzil jalalati, dan terkhususlah ia ta itu bilafzil jalalati, dengan lafaz jalalah saja. Bilafzi jar majrur, al jalalati mudhafu ilaih, ghaliban mansub min az-zail khafid ay fil ghalibi, pada ghalibnya. Terkhusus untuk Allah ya. Tallahi tak boleh, tatalibi tak boleh. Ha, tal asri tak boleh. Nahwu ay wa mithalu takh ikhtassa yakhtassu ikhtisas. Ikhtisas ah, bukan takhsis ah. Tadi kita takdir ibarat takhsis, bukan takhsis, ikhtisas, sebab takhtassu. Ikhtassa yakhtassu ikhtisasan. Nahwu ay wa dhalika ikhtisasu ta'i bilafzil jalalati nahwu ialah umpama tallahi, ay nahwu qawlika, umpama kata engkau, tallahi, demi Tuhan, demi Allah. Wa asluha, dan bermula asalnya, asalnya asalnya asal ta, bermula asalnya asal ta tu ialah khabar al-wawu, ialah waw asalnya. Asalnya wallahi. Wa qad tuja'alu ha'an. Eh, kejap pun. Wa asluha al-waw. Wa qad tuja'alu ha'an. Nahu ha'allahi. La af'alanna. Itu eh. La af'ala kada wa qad takhlufuha al-lamu nahu lallahi. Okey. Okey, betul lah. Wa asluhu wa asluha wa aslu ta'i, dan bermula asalnya asal ta tu ialah al-wawu, adalah waw. Ha. Ataupun gini, bukan. Wa asluha wa aslu huruful qasami. Ha, gitu. Ha, tu lebih baik eh. Bermula asalnya asal huruf qasam ni ialah waw. Ha, tu asal. Ha. Ta dengan ba tu bukan asal, asalnya waw. Ha, eh? Ataupun kita kata didahulukan waw itu kerana apa? Kerana itu asalnya. Dan bahkan waw itu banyak yang berlaku.
Ah, ha, banyak yang berlaku sumpah dengan waw. Maka dia pun sebut qad li taqlil wa qad tu ja'aluhaan, dan kadang-kadang dijadikan akan yo akan huruful qasam boleh, akan waw hak terdekat boleh. Ha, ataupun tu ja'alu huruful qasam lah. Dijadikan akan huruf qasam itu haan ha. Nahwu ay wa mithalu ja'liha wa mithalu ja'luha ja'liha haan nahwu. Ialah umpama hallahi la af'alanna, demi Allah akan aku buat. Ha, la af'alanna, nun tu nun taukid tu, akan aku buat kaza, demikian itu. Ha, contoh tu. Okey, tengok kat bawah tu eh. Kat bawah tu dia kata wa fi hallahi, dan dalam kalimah hallahi tu arba'u lughatin, ada empat bahasa, empat cara nak sebut. Qat'ul hamzati fil ismil ahsani. Ha. Wa wasluha fil ismil ahsan. Al ismil ahsan tu kena pada Allah asalnya tu. Qat'ul hamzah, mana? Kita akan kata gini. Ha Allah. Ha qat'. Ha Allah. Wa wasluha wa waslul hamzah. Ah, wa waslul hamzah iaitu wasal hallahi. Okey, dalam keadaan hallah dengan ha Allah tu ada dua wajah pula. Wa ma'al wajhaini itsbatul alifi ba'da al-ha'i wa hafuha. Kita sambitkan alif seperti mana tulisan ha Allah, hallah ataupun ha tak ada alif. Ha Allah, hallah. Ha, empat. Ha gitu eh. Ha tu eh. Ha cara baca tu. Allah ni tak ada dalam kitab lain ni. Wa qad takhlufuha takhluful ha, dan kadang-kadang menggantilah akan ha maf'ul bih oleh lam allamu fa'il. Kadang-kadang ha tu ganti dengan lam. Nahwu ay wa mithalu. Wa mithalu dhalika ialah nahwu contohnya lallahi la yu'akhkharul ajalu. Demi Tuhan tidak dilewatkan naik fa'il akan ajal. Ha. Ah gitu. Wal fi'lu atah kepada. Ah, atau mana ni? Oh, bukan. Habis dah. Habis dah selesai. Kemudian masuk pula perbahasan fi'il. Wal fi'lu atau istinaf. Al fi'lu mubtada. Bermula fi'il itu bi kasril fa'i. Ay hala kaunil fi'li makru'an. Hal keadaan fi'il itu dibacakan akan dia bi kasril fa'i dengan kasrah. Ha, fi'li. Bukan fa'lu. Bukan fu'lu. Bukan. Yu'rafu khabar, dikenali akan dia akan fi'il dhamir mustatir huwa naik fa'il kembali pada fi'il min qasimaihi, daripada dua rakan sebahagiannya. Ha, kan kita kata semalam al-kalam ismun wa fi'lun wa harfun. Isim ismun, fi'il ismun, harf ismun. Isim banding dengan fi'il dengan harf itu qasim. Ha, rakan sepembahagian. Iaitu siapa qasimaihi qasimai al-fi'li tu? Al-ismi badal wal-harfi ataf. Ising dan haraf. Ising dan apa? Ising dan haraf. Ha, gitu. Ha, ha, dibezakan biqad dengan lafaz qad. Ha, qad mesti pada fi'il. Tak ada pada ising, tak ada pada haraf. Biqad al-harfiyati. Qad yang dibangsakan kepada haraf. Qad yang mana haraf. Ha, qad yang makna haraf. Ha, bukan qad isim ke qad fi'il, bukan. Wa tadkhulu 'ala al-madhi, dan masuklah ia qad itu 'ala al-madhi. Ha, dalam atas fi'il mudhari', ya atas fi'il madhi, dimasukkan dalam fi'il madhi. Ha, maka qad kalau masuk dalam fi'il mudhari' boleh tak? Boleh. Ha, cuma dia kata kalau masuk dalam fi'il madhi, contohnya nahwu ay wa mithalu dukhulu qad 'ala al-madhi nahwu. Bermula contoh masuknya qad ke atas fi'il madhi ialah umpama ainahu qaulika, umpama kata engkau qad qama, sesungguh telah berdiri ia. Ha, qad tu litahqiq. Ha, eh? Wa 'ala al-mudhari'i atah pada 'ala al-madhi, dan masuk juga qad atas fi'il mudhari' nahwu ay wa mithalu dukhuli qad 'ala al-mudhari'i nahwu, ialah umpama qad yakumu, kadang-kadang berdiri ia. Ha, ia seorang. Faqama wa yaqumu fi'lani, maka qama tu mubtada nak kepada lafaz, bukan nak pada makna. Ai falafu qama ataf wa yaqumu, ai walafu yaqumu khabar fi'lani. Bermula lafaz qama
Dan lafaz yaqumu itu adalah dua fi'i. Hak ni macam mana kita boleh faham dia tu nak pada lafaz tak pada makna? Kita dah bincang, kita dah baca, kita dah bahas dalam Al-Kharidatul Bahiyyah fi I'rabi Al-Fadhil Jurumiyah, hak tepi tu. Banyak Jurumiyah kita baca ni. Lidukhuli qad, kerana masuklah oleh qad idhafat masdar kepada fa'il, alaihima ala qama wa yaqumu, atah lafaz qama dan yaqumu. Tu ni. Bi khilafi qad al-ismiyati. Beza dengan qad yang dibangsakan kepada isim. Qad isim. Kerana apa? Fa innaha, maka sesungguhnya, fa ta'liliyah. Kerana sesungguhnya nya qad ismiyah itu khabar mukhtassatun, dikhususkan akan dia akan qad ismiyah bil asma'i, dengan isim-isim saja. Li annaha, kerana sesungguhnya nya qad ismiyah bimakna aisabitun khabar. Sabi ia bimakna hasbu, dengan makna qadar. Nahu qadar mana cukup ada. Hasbun bimakna hasbin boleh kok. Tak payahlah kita kata hasbu tu, hasbin. Bimakna hasbin, dengan makna qadar cukup. Contohnya nahu, ai wa mithalu dhalika nahu, bermula contoh demikian itu ialah umpama, ai nahu qaulika, umpama kata engkau, qad zaidin dirhamun. Apa maksud qad zaidin dirhamun? Ai hasbu zaidin dirhamun. Mana kata apa? Hasbu zaidin dirhamun. Dirhamun khabar. Qad zaidin dirhamun. Ai hasbu zaidin dirhamun. Memadalah zaid itu satu dirham. Terhaklah zaid itu satu dirham. Itu. Jadi qad ada dua. Qad ismiyah, qad qad harf. Maknanya apa? Maknanya qad ni ada jugaklah yang sukun. Mana isim ni ada jugaklah yang sukun tu. Tu ni. Qad ni ada jugaklah yang sukunnya, cuma jarang berlaku. Cuma sangat-sangat jarang berlaku. Isim tu ada terima baris mati. Ini qad ismiyah. Qad ismiyah, isim. Sebab apa isim? Sebab dia dengan makna hasbun. Habis. Dua tiga. Dua tiga tu dia buh sekali lah. Wasini wasaufa, ataf kepada qad. Sin dan saufa. Wayakhtassani, dan terkhususlah oleh sin dan saufa tu. Ta'luk babil mudari'i, ay bil fi'il mudari'i, dengan fi'il mudari'. Nahu ay wa mithalu ikhtisasuhuma bil mudari'i. Nahu ialah umpama. Sayaqulu sufaha. Lagi akan bercakap lah. Tak cakap lagi. Akan cakap. Wasaufa yaqulu, dan lagi akan cakap. Lagi akan cakap ni. Saufa ni lebih lama daripada sin. Fayaqulu, maka bermula lafaz yaqulu itu khabar fi'lun, sifat mudari'un, fi'il yang mudari'. Kenapa? Lidukhuri sini wasaufa alaihi ala yaqul, kerana masuklah oleh sina saufa atasnya atas yaqul. Mudah kan? Sina saufa, kalau ada mana dia fi'il, lagi pula fi'il mudari', tidak ada pada fi'il madhi, tidak ada pada fi'il amar. Wa ta'i ta'ni fi sakinati, ataf kepada ataf pada kata qad, dan ta ta'nith yang sakinah. As-sakinati sifat bagi ta. Ta muannath, yang mana ta tu mati. Wa takhtassu, dan terkhususlah ia ta tersebut. Dhamir mustatir huwa fa'il, kembali kepada ta. Ta'luk ba bil madhi, ay bil fi'lil madhi, dengan fi'il yang madhi. Nahu ay wa mithalu ikhtisasuha bil madhi. Nahu ubama qalat, berkata ia seorang perempuan. Ta tu, ta sakinah tu. Faqalat, maka bermula qalat. Ay falafhu qalat, maka bermula lafaz qalat itu khabar fi'lun, ialah fi'il. Kerana apa? Lidukhuli ta'i ta'nithi sakinati alaihi ala qalat, kerana masuklah oleh ta ta'nith yang mati ta itu atasnya, atas qalat. Tu. Senang ya. Jadi kita lalu macam ni, lalu sambil mensyarahkan sikit-sikit dah. Lama-lama buat apa? Kita dah baca lah Matan Jurumiyah, Syarah Makudi, Syarah Mukhtasar Jiddan.
Kemudian Kharidah Bahiyah, Hasyiah Asmawi. Tambah 30, 8 syarah Jurmiyah. Allah. Tambah nanti akan datang syarah Kafrawi, 9 syarah Jurmiyah. Mutamimah pula 10 kitab Nahwu. Kita baca dah. Tu. Oh, tu banyak dah. Hei, tu push mabu lagi cerita. Mana pelik. Hei. Patu wa hasilu ma zakarahu min alamatil fi'li thalathatu aqsamin. Dia buatlah kesimpulan sikit Syekh Khalid ni. Waw isti'naf hasilu mubtada ma mudhafu ilih zakarahu sillah hu maf'ulun bih min alamati jar majrur al-fi'li mudhafu ilih thalathatu khabar hasilu aqsamin mudhafu ilih. Ha gitu eh. Ma zakarahu min. Min tu bayan. Ha, bayan bagi ma. Wahasilu dan bermula kesimpulan barang yang telah menyebutlah oleh Musannif Ibn Haji akan dia akan barang daripada alamat-alamat fi'i itu tiga bahagi. Apa tiga bahagi? Badal. Qismun mushtarakun bainal madhi wal mudhari'i. Satu bahagian yang bersamaanlah yang dikongsikan akan dia akan bahagian itu bainal madhi antara fi'il madhi wal mudhari'i ataf dan fi'il mudhari' wahwa. Apa dia tu? Wahwa. Dan bermula dia dia qismun itu khabar qad. Sebab qad kalau fi'il mudhari' li taqlil. Ha eh. Qad untuk fi'il madhi li taqrib ataupun li tahqiq. Tahqiq ni menyungguhkan. Taqrib dekat-dekat. Qad qamatis salah. Qad qamatis salah. Ha, qad situ qad li taqrib. Nak dekat ni nak sembahyang ni. Nak dekat nak sembahyang ni. Ha, bukan nak menyatakan sembahyang sungguh dah. Ha, qad qamatis salah. Qad qamat as-salah. Qad qamatis salah. Telah terdirilah sembahyang tersebut. Apa dia? Nak dekatlah sembahyang ni. Ha, qad qamat as-salatu. Ha, eh. Wa qismun yukhtamukhtasun sifat bil mudhari'i dengan mudhari' saja dikhususkan. Wa huwa dan bermula dia dia qismun mukhtasun bil mudhari' khabar as-sinu wa sawfa sina sawfa. Wa qismun dan qisim bahagian sifat mukhtasun yang dikhususkan akan ia akan qismun bil madhi dengan fi'il madhi. Ha, fi'il madhi ya. Wa huwa dan bermula dia dia qismun mukhtasun bil madhi ialah ta'ut ta'nits sakinati sakinatu. Ta ta'nits sifat tu yang sakinah yang mati iyo ya ta. Ha eh. Jadi sebab kadang-kadang dia kata tidak perlu disebutkan alamat fi'il amar kerana payahnya tu terlabu inal mutawalat. Cuma dalam kita Asy'ah Asmawi yang kita baca dulu dia sebut juga sebahagian tanda-tanda fi'il amar. Ha tak ingat dah Asy'ah Asmawi ke Kharidah Bahiyah. Ha kita dah baca dah. Wal harfu habih dah fi'il yang terakhir. Istiqnaf wal harfu dan bermula haraf itu khabar yu'rafu diketahui akan ia akan haraf itu bi annahu dengan bahwasanya nya haraf khabar anna nisbah syarah ma tu khabar anna nisbah syarah nisbah matan ma tu khabar harfu ha bi annahu dengan bahwasanya haraf itu khabar ma barang barang yang la silah la yasluhu ma'ahu ma'ama tidak bolehlah bersamanya bersama ma tu fa'il dalilul ismi petunjuk isim dalil isim petunjuk kata isim alamat-alamat isim tak boleh ada pada haraf ai ma yu'rafu bihi alismu barang yang dikenali dengan dia dengan barang akan isim alismu naib fa'il mana dia tu bayan bagi ma minal khafdi daripada khafa iaitu majrur sama ada kasrah ya fathah dalam tawdihat tadi wa tanwini dan tanwin wa dukhulil alifi wal lami dan masuklah oleh alif dan lam yang mana khafa dan tanwin di akhir kalimah masuk alif lam wa hurufil khafdi di depan kalimah kenapa didahulukan benda yang di belakang berbanding di depan ha dia kata akas tabi'i yang semalam tu kenapa usulnya akas patutnya bahalah depan dulu kemudian belakang dia belah bahal belakang dulu kemudian depan kerana huruf khafa tu perpanjangan pembincangan dia panjang ha, maka diletak ke akhir ya. Wa ma la yasluhu dan barang yang tidak bolehlah ma'ahu ma'ama bersambungnya barang itu fa'il yasluhu dalilul fi'li oleh dalil petunjuk fi'il apa-apa yang menunjukkan alamat fi'il boleh ada pada haraf juga ha ayani ma yu'rafu bihi al-fi'lu barang yang dikenali dengan dia dengan ma oleh akan akan na'i fa'il al-fi'lu akan fi'il apa yang dapat dikenali
dengan fi'il tersebut, maka dia tak ada pada haraf. Min daripada bayan ma. Min qad wasini dan sin wasaufa saufa wa ta'i ta'nif sakinati. Ta ta'nif yang sakinah. Sifat bagi tu. Qad untuk fi'il madhi fi'il mudhari'. Sin saufa fi'il mudhari' saja. Ta ta'nif sakinah fi'il madhi saja. Ha itu. Fa'adamu salahiyatihi salahiyatil harfi. Maka tidak bolehnya haraf li dalil ismi bagi dalil isim wali dalil fi'li dan bagi dalil fi'il itu khabar adamu dalilun ala harfiyatihi harfiyatil harfi itu dalil petunjuk atas keharafannya haraf tersebut. adamu mubtada salahiyati mudhafu ilaih hi mudhafu ilaih li dalili jar majrur al ismi mudhafu ilaih wali dalili ataf al fi'li mudhafu ilaih. Nah, wali dalili li dalili itu apa nama tu jar majrur apa kepada li dalili al fi'li mudhaf ilaih dalilun khabar bagi adamu ala jar majrur jar majrur ala harfiyati jar majrur hi mudhaf ilaih gitu. Jadi tidak ada petanda isim, tidak ada petanda fi'il pada haraf itu, itulah dalil ke atas keharafannya. Wa nadhiru dhalika kama qala ibn Malik jim ha kha wa nadhiru dhalika dan bermula bandingan demikian itu dhalika dhalika kauni adami salahiyatihi li dalilil ismi wa li dalilil fi'li dalilan ala harfiyatihi itu. Ataupun kita buat pendek wa nadhiru dhalika dhalikal harfi dan bermula bandingan demikian haraf itu dhalika mudhaf ilaih kama qala ibn ay sabitun mahzuf khabar sabi ia kama seperti mana barang qala ay qalahu yang telah berkatalah akan dia akan barang oleh ibnu malikin oleh ibnu malik ibnu malik siapa dia pengarang kita al-fiqh ibnu malik itulah tengok ke bawah itulah muhammadun ibnu abdillah al-jayyani yulaqabu bi jamaliddin wa yu'rafu bi ibni malik tufiya mati 672 lahu musannafatun alilatun minha sebahagiannya tashilul fawaid wa syarhuhu syarah tashil wal kafiyatu syafiyatu wal khulasah khulasah ni matan Alfiyah ibn Malik khulasah tu Alfiyah ibn Malik walamiyatul af'al dia kata begini jim ha kha lafah ataupun huruf hijaiyah jim ha kha ni fa'alamatul jimi maka bermula alamat jim itu khabar nuqtatun ialah titik min asfalu daripada bawah. Min asfalu ay min asfalihi itu asalnya min asfalihi min asfalati min asfalil jim wa alamatul kha'il mu'jamati dan bermula alamat kha yang dititikkan alamatu mubtada al kha'i mudhaf ila al mu'jamati sifat al kha khabar nuqtatun min fawqu ay min fawqihi min fawqiha satu nuqtah satu titik daripada atasnya atas jim tu tu dekat bawah tu 2 dengan 3 tu dia kata fi nusqatin tu min asfaliha min tahtiha min fawqiha ya kalau dihazakan jadi fawqu wa alamatul ha'i dan bermula alamat ha al muhmalati yang dihampakan titik dihampakan titik ialah adamut tanqiti bil kulliyati tidak dititikkan naqata yunaqitu tanqit tidak dititikkan bil kulliyati secara menyeluruh. Mana? Sama ada atas kau, tengah kau, bawah tak ada. dia buat bandingan macam ni. Isim fi'il arah. Isim ada dalil dia. Seperti mana jim, dalilnya adalah titiknya di bawah. Di bawah tu, mana tengah tu lah. Di bawah ha, di bawah garis tu. Fi'il ada dalil dia. Ibarat seperti kha titiknya di atas. Haraf tak ada dalil isim, tak ada dalil fi'il. Seperti mana haraf tidak ada dalil isim tidak ada dalil fi'il seperti mana huruf ha tidak ada titik tengah tidak ada titik atas itu nadhiru seumpama bandingan dia begitu habis alhamdulillah wujud sikit ya syarah Syekh Khalid ni setengah jam ya babul i'rabi wallahu taala a'lam a'udzu billahi minasyaitonir rajim bismillahirrahmanirrahim الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين
اللهم زدنا علما ورزقنا فهما اللهم زدنا علما ورزقنا فهما اللهم زدنا علما ورزقنا فهما وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم الحمد لله رب العالمين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.